Hi guys, welcome back to OK Man. Ha, korang pernah tak ada masalah macam ini? Ha? Penuh? Kosong? Aha. So guys, hari ni saya nak share dengan korang macam mana kita nak penuhkan fill void area belakang tiles ni tanpa kita perlu pecahkan atau hex kita punya tiles. Let's go! Okay guys, mula-mula kita kosongkan sikit tempat yang kita nak aim tu. Sini dia punya kosong. Lepas itu kita pakai Sally No More Big Gap. Tekan tembak je. Masukkan dia punya nozzle ni dalam tempat kosong yang kita dah drill tadi. Lepas tu kita tembakkan saja. Bagi dia betul-betul penuh. Alright, lebihan-lebihan tu korang jangan risau. Biarkan je dia kering. Nanti dah kering kita boleh potong, kita cantikkan. Yang penting nampak rongga kosong tu tadi semua dah terisi. Jadi kita tunggu dan lihat. Lebih kurang 30 hingga 45 minit. Stay tuned. So guys, lebihan yang dah kering ni tadi, kita jangan risau, kita boleh buang dia. Kita potong saja. Masukkan pisau, potongkan aja bawah ni. Kita buang lebihan dia. Yang sikit-sikit ni kita bersihkan je lah. Okey guys, inilah lebih kurang kejadian dia. Lubang tadi pun dah berjaya tertutup. Lepas tu korang tengok dekat sini, kekosongan void area tu semua dah berjaya ditutup menggunakan, diisi menggunakan ni Sally No More Big Gap ni. So guys, kalau korang ada masalah yang macam ni, tak perlu pening-pening, tak payah nak cabut tiles, tak payah nak hacking, tak payah nak ganti baru. Korang boleh tebuk, tembakkan saja Sally No More Big Gap ni. So guys, macam clear ke tak clear? Kalau clear, komen clear. Tadi tak tahu, sekarang dah tahu. Terima kasih. Roger, Roger.